Hari ini Amin follow Umi shopping dekat Ion Mall Melaka. Lep, tengok orang ramai. Tolong. Ramai orang. Macam semut hari ini. Ya, berapa? Dah 27 Ramadan. Dah masuk 28 Ramadan eh, tengok. Ni ramai. Ni kita kat Aisan. Ni. Ha. Oh, yeah. One, take one, two, three. One, two, three. Okay, bye-bye. Say bye-bye. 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 Bye-bye, Akhil. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Selamat Hari Raya. Maaf, Zahir Batin. Say, Akhil. Selamat Hari Raya. Maaf, Zahir Batin. Bye-bye. Bye-bye.